Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Seperti biasa, saya akan mulakan laporan dengan laporan mengenai tindakan Task Force Operasi Pematuhan. Semalam, PDRM melalui Task Force Operasi Pematuhan melibatkan 6,388 pasukan pematuhan yang terdiri daripada 17,406 anggota. Task Force ini telah membuat 67,090 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasa pematuhan SOP PKPP. Sebanyak 4,112 pasaraya, 6,164 restoran serta 2,626 penjaja dan 2,286 pasar awam dan pasar tani telah diperiksa. Turut diperiksa adalah 4,201 tempat ibadah serta 1,607 tempat riadah. PDRM telah menahan 184 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP dan daripada jumlah itu seramai 49 individu telah direman. 135 individu lagi dikenakan kompaun. Jumlah besar yang dikenakan tindakan tersebut jelas menunjukkan bahawa masih ramai rakyat kita yang engkar dan gagal mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Dan jumlah besar tersebut juga menunjukkan bahawa pihak polis tidak berkompromi dengan mereka yang engkar dan gagal mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Antara kesalahan engkar arahan PKPP termasuklah aktiviti dalam pub ataupun dan kelab malam sebanyak 44, aktiviti yang melibatkan kehadiran orang ramai yang menyukarkan penjarakan sosial 54, aktiviti-aktiviti yang melanggar SOP lain 64, melanggar SOP kuarantin di rumah 2, tidak memakai pelitup muka di tempat awam yang bersesak, premis beroperasi lebih masa 1 dan gagal melunaskan kos kuarantin sebanyak 2. Untuk yang tidak memakai pelitup muka ada 17 kes. Dan task force akan terus mempertingkatkan pemeriksaan serta mengambil tindakan bukan saja kepada individu tetapi juga kepada pemilik-pemilik premis yang gagal mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan. Mengenai kawalan sempadan negara, operasi benteng ataupun ops benteng melibatkan PDRM, ATM, RELA dan agensi lain terus mengawal ketat sempadan negara dari dibolusi oleh parti terutamanya melalui lorong-lorong tikus. Dari 1 Mei hingga 12 Ogos, seramai 3,137 parti, 629 tekong dan 167 penyeludup telah ditahan menerusi ops benteng. Juga ditahan adalah 126 bot atau kapal serta 314 kenderaan. Semalam, PDRM telah membuat 77 sekatan jalan raya ops benteng dan memeriksa 35,520 kenderaan bagi mengekang kemasukan parti terutamanya dari lorong-lorong tikus. PDRM telah berjaya menahan 14 warga asing di sekatan jalan raya ops benteng di atas kesalahan immigration. Sekali lagi, saya memberikan amaran bahawa
tindakan tegas akan terus diambil terhadap mana-mana individu yang cuba menceroboh dan juga memasuki sempadan negara secara haram dan tidak akan berkompromi dengan sesiapa sahaja yang terlibat bersekongkol dengan aktiviti-aktiviti haram seperti ini. Mengenai op sanitasi awam COVID-19 di bawah kawal selia KPKT, sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 9,600 operasi sanitasi merangkumi 134 zon. Semalam, sebanyak 19 op sanitasi meliputi 17 zon termasuk 5 zon kuning di 9 buah negeri termasuk Sabah 7 operasi, Sarawak 3 operasi, Melaka dan Kedah 2 operasi. Op sanitasi ini melibatkan 87 anggota Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia berserta dengan 109 anggota PBT dan agensi-agensi lain dan disertai dengan 9 jentera Jabatan Bomber dan Penyelamat. Mengenai kuarantin wajib, dari 24 Julai sehingga 12 Ogos 2020, seramai 10,173 individu telah pulang dari luar negara melalui pintu masuk sempadan antarabangsa dan kesemua mereka ditempatkan di 59 hotel dan 5 institut latihan awam ILA di seluruh negara. Dari jumlah itu, seramai 44 individu telah dibawa ke hospital untuk rawatan. 2,332 individu telah di-discharge dan dibenarkan pulang. Jadi kalau ada laporan daripada Ketua Pengarah Kesihatan yang menyebutkan tentang kes import. Jadi kes import ini melibatkan rakyat kita yang pulang dari luar negara. Dan mereka dihantar terus, yang negatif positif dihantar terus ke hospital dan yang negatif dibawa masuk ke ILA dan hotel-hotel. Dan jika ke hari ke-13 mereka didapati positif sekalipun, mereka adalah di kuarantin sebelum itu, jadi tidak timbul isu yang berkaitan dengan mereka memberikan, boleh memberikan jangkitan kepada orang ramai kerana mereka sama ada dihantar terus ke hospital ataupun di kuarantin. Jadi kalau timbul kes yang melibatkan jumlah yang besar akibat daripada kes-kes import, jadi rakyat tidak perlu bimbang kerana mereka telah pun diasingkan sejak daripada awal lagi. Warga asing, warga negara asing yang dibenarkan memasuki Malaysia perlu membayar caj kuarantin dan fee untuk ujian pengesanan COVID-19 ataupun apa nama swab test untuk COVID-19 sebaik saja tiba di pintu masuk antarabangsa Malaysia. Mereka ini akan dihantar ke hotel ataupun ILA, kebanyakan hotel. Ada di antara mereka sebelum ini yang bersetuju untuk membuat bayaran dan kita lepaskan mereka untuk ke hotel. Tetapi bila nak keluar hotel, mereka tidak mahu membayarnya. Ini banyak ada kes seperti ini berlaku. Oleh itu, keputusan mesyuarat hari ini, kita membuat keputusan bahawa sebelum mereka lepas daripada immigration, mereka mesti membuat bayaran untuk bayaran hotel ataupun ILA kalau mereka memilih ILA. Kalau mereka enggan membayar, kita tidak akan benarkan mereka masuk melepasi immigration. Jadi mereka boleh berada di airport sampai bila-bila pun. Jadi kita tak benarkan mereka masuk dan akhirnya apabila kita tempatkan di hotel, mereka enggan membuat bayaran. Jadi mereka boleh membuat pilihan sama ada nak masuk dan kalau nak masuk bayar kos kuarantin ataupun tidak masuk dan
terus berada di airport. Jadi itu keputusan yang kita buat hari ini. Kerajaan memandang serius insiden-insiden ketidakpatuhan SOP kuarantin di rumah yang telah menyebabkan penularan jangkitan COVID-19 kepada ahli keluarga dan juga masyarakat sekeliling. Pegawai Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun KKM bersama dengan Polis Diraja Malaysia, PDRM, telah membuat 1,367 pemeriksaan mengejut semalam untuk memastikan semua yang terlibat mematuhi SOP yang ditetapkan. Di dalam pemeriksaan tersebut, dua individu telah dikenakan tindakan. PDRM telah mengambil tindakan tegas terhadap individu dalam kes kluster Siwa Gangga yang tidak mematuhi peraturan kuarantin di rumah. Seperti kita tahu, ada pihak ini yang sepatutnya kuarantin di rumah tapi keluar membuka restoran dan akibatnya beberapa kampung di Kedah, di Perlis ditutup akibat daripada kecuaian ataupun kegagalan individu ini mematuhi peraturan ataupun SOP yang diperkenakan. Kerajaan memandang serius kepada perkara ini dan tindakan tegas diambil. Individu tersebut, saya difahamkan yang terbaru keputusan, telah dihukum penjara 5 bulan dan didenda sebanyak RM12,000 oleh Mahkamah Magistrate Alustar. Jadi saya dah katakan bahawa sesiapa yang masih di dalam kuarantin memakai gelang kuarantin ataupun wristband ini, jika didapati keluar, tindakan tegas akan diambil dan mereka tidak lagi akan diberikan kompaun tetapi dihadapkan ke mahkamah. Dan jika dihadapkan ke mahkamah, maka hukuman adalah tergantung kepada mahkamah itu sendiri. Ya, mereka boleh dipenjara, mereka boleh didenda. Jadi saya harap mana-mana yang baki, ada lagi baki ni, masih lagi balance yang di rumah ni, please tunggulah sehingga hari ke-13, buat test sekali lagi dan jika didapati negatif, barulah wristband ataupun gelang tadi akan dipotong dan mereka bebas untuk keluar. Mengenai perintah kawalan pergerakan diperketat secara pentadbiran di Kedah dan Perlis, kerajaan ingin menegaskan bahawa pergerakan keluar masuk kawasan PKPD bersasar ini oleh penduduk setempat atau penduduk daripada luar dilarang sama sekali. Mereka tidak boleh keluar daripada kawasan yang telah pun ditetapkan sebagai kawasan PKPD pentadbiran ini. Daripada luar pun tidak dibenarkan masuk. Cuma mereka bebas untuk bergerak di dalam kampung mereka, di dalam kawasan yang telah pun ditetapkan. Kita pun ada dengar, ada juga semalam difahamkan ada dua yang menunggang motosikal, suami isteri, keluar dengan memakai gelang. Ya, jadi saya nasihatkan dan pihak polis telah pun mengambil tindakan dan terserahlah tindakan seterusnya apa dilakukan. Jadi ada lagi. Dan saya difahamkan kalau di Kedah, kita meletakkan sekatan jalan raya. Ya, sekatan jalan raya diletakkan. Memang. Tetapi tidak semua tempat terlindung. Ya, boleh ada sekatan jalan raya. Sebab di kawasan kampung, di Kedah, ada batas-batas sawah misalnya. Kita tidak boleh letak polis di merata-rata batas sawah di kawasan di perkampungan di Kedah sana, di Kubang Pasu,
ataupun di padang terap, kalau padang terap tu sawah lah. Tapi saya difahamkan banyak kawasan-kawasan, lorong-lorong tikus sebenarnya banyak di kawasan-kawasan itu. Kita boleh taruh bak wire di kawasan tertentu saja, di jalan besar, tapi jalan-jalan batas sawah dan sebagainya mungkin tak boleh. Pihak polis telah pun ditugaskan, walaupun tidak ada polis yang menjaga secara tetap di situ, tetapi pihak polis akan terus mengawal setiap kawasan tersebut, akan mengadakan spot check dan sebagainya bagi memastikan mereka tidak keluar. Dan kalau keluar sekalipun, jika ditangkap, mereka juga akan dikenakan hukuman yang berat. Jadi saya minta, saya merayulah kepada semua penduduk ya, berada yang telah pun diarahkan untuk berada di dalam kawasan yang diistiharkan sebagai PKPD pentadbiran ini. Tolong, bukan saja jaga diri sendiri, tetapi jaga juga kepentingan orang lain. Kerana apabila mereka keluar, dari segi kuarantin 14 hari di kawasan tersebut masih lagi belum selesai, jadi bahayanya mungkin masih ada. Jadi kalau mereka keluar, mereka akan membawa gejala ataupun bahaya kepada orang lain kalau mereka didapati positif nanti. Jadi saya haraplah, bukan saja jaga kita, tapi kita juga kena ada timbang rasa untuk menjaga kepentingan orang lain. Jadi tolonglah, janganlah meredah sawah dan sebagainya untuk keluar, semata-mata untuk keluar. Jadi ini keadaan yang berlaku di Kedah dan Perlis. Semalam heboh cerita tentang Liga Malaysia. Ramai yang confused, keliru sama ada Liga Malaysia akan diteruskan atau tidak. Kita dah memutuskan bahawa Liga Malaysia dibenarkan bermula pada 15 Ogos. Tetapi sebenarnya Liga Malaysia telah pun dijadualkan semula untuk bermula pada 26 Ogos. Jadi keputusan untuk Liga Malaysia untuk kita membenarkan Liga Malaysia adalah kekal. Tidak ada sebarang perubahan. Cuma tarikh saja. Ini tarikh bukan kita yang tetapkan, tetapi ditetapkan oleh FAM. FAM menetapkan 26 Ogos dan ianya akan berjalan, akan dimulakan. Cuma kita membenarkan pertandingan tanpa penonton. Itu saja. Dan hari ini, seperti yang saya sebut, jika ada sebarang perubahan, saya akan maklumkan. Hari ini, kita telah pun mesyuarat seperti biasa, mesyuarat mingguan seperti biasa, kita telah mendapat nasihat daripada Kementerian Kesihatan bahawa Liga Malaysia boleh diteruskan seperti biasa. Jadi tidak ada perkara-perkara barulah. Yang perubahan-perubahan baru tidak ada. Jadi boleh diteruskan. Sempena kempen pemberdayaan norma baru yang telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, kita menggalakkan supaya pihak swasta, persatuan-persatuan, NGO dan sebagainya terlibat dan mengambil bahagian di dalam kempen ini. Kita mengalu-alukan, ya, mengalu-alukan pihak swasta. Dan saya ucapkan terima kasih, saya nak beri contoh. Ucapkan terima kasih kepada PRESMA, Persatuan Pengusaha Restoran Muslim Malaysia. Misalnya dia sendiri mengeluarkan kempen ya, yang detail. Walaupun banyak ada beberapa perubahan ya, yang perlu. Seperti memakai pelitup muka, pastikan jarak 1 meter di dalam restoran mereka daripada bahu ke bahu. Ya. Jadi ada, ya ini. Dan mereka memohon, sebenarnya semalam jumpa saya, memohon supaya boleh mendapat sokongan untuk meletakkan logo PDRM, Kementerian Kesihatan dan MKM. Kita dalam syarat hari ini bersetuju, iaitu mana-mana persatuan, NGO atau mana-mana yang ingin menyumbang dan mengambil bahagian di dalam kempen
pembudayaan norma baru ini yang nak mengeluarkan poster masing-masing, kita membenarkan untuk meletakkan logo PDRM dan sebagainya. Walau bagaimanapun, mereka perlulah memohon kebenaran daripada pihak PDRM, KKM dan juga MKN. Bukan kita nak menyusahkan, tapi kita tak mahu ada pihak yang menyalahgunakan logo seperti PDRM dan sebagainya. Jadi kita memang kita menggalakkan, tetapi perlulah mendapat kebenaran. Jadi saya harap bolehlah keluarkan poster. Dan untuk untuk mendapatkan garis panduan penyediaan kandungan bahan promosi kempen norma baru ini, mereka boleh merujuk kepada Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Jadi kita tak nak kempen ni akhirnya, kita tak nak supaya kita kena stand apa-apa benda konten ni pun, kita kena dapat panduan daripada KKMM, sebab KKMM yang menyediakan bahan kempen dan sebagainya. Jadi kita terima kasihlah kalau ramai pihak yang membuat inisiatif seperti yang ada ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pandemik COVID-19 yang mula merebak ke seluruh dunia pada hujung tahun 2019 kini telah menjangkiti lebih 20 juta orang. Daripada jumlah tersebut, 75 ribu nyawa telah pun diragut. New Zealand yang baru-baru ini menyambut kejayaan sifar penularan tempatan selama 100 hari, kini berdepan pula dengan peningkatan mendadak dalam kes COVID-19 ini. Hari ini saja, 13 kes positif telah dilaporkan di sana dan kerajaan mereka telah mengeluarkan perintah berkurung selama 3 hari di Auckland, bandar terbesar di New Zealand, dalam usaha mengekang penularan jangkitan. Ini jelas menunjukkan bahawa, seperti yang saya sentiasa sebutkan, virus ini masih berada di sekitar kita. Dan selagi vaksin belum ditemui, ianya masih lagi dalam keadaan yang membahaya kepada setiap individu. Jadi sebab itulah kita perlu berwaspada dan kita perlu mengamalkan norma baru di dalam aktiviti seharian kita. Sebagai contoh, pemakaian mask ataupun pelitup muka di kawasan orang ramai yang bersesak-sesak, dan jika boleh melakukan penjarakan dan juga penjarakan sosial bila kita berada di tempat awam. Dan apps MySejahtera perlu kita gunakan supaya jika timbul isu yang berkaitan dengan COVID positif, kita boleh dikesan. Jadi saya haraplah bahawa peringatan saya ini adalah, bukan saya nak membebel. Orang kata setiap kali saya bercakap, saya nak membebel je setiap kali penutup. Sebenarnya ini adalah untuk kepentingan semua, untuk menjaga kepentingan diri sendiri, untuk kepentingan keluarga kita dan juga masyarakat sekitar kita. Kejadian yang berlaku di Kedah, di Perlis, kita tidak duga apabila kes kita sudah pun menurun begitu baik sekali, single digit berturut-turut kosong selama 3 hari, tapi sekarang PKPD terpaksa dilaksanakan. Dan saya dengar ada 1-2 kampung di Kedah yang mana satu rumah di satu daerah mempunyai 8 kes satu keluarga. Tetapi kita tutup lockdown rumah tersebut dan semua 8 sekeluarga tersebut telah pun dihantar ke hospital.
untuk dikuarantin, untuk disaring dan sebagainya. Jadi bermakna kes ini jelas menunjukkan bahawa ianya sentiasa berada di sekeliling kita dan tiba-tiba boleh berlaku kepada sesiapa saja. Sebab itulah amalkan kawalan kendiri untuk terus kekal selamat. Terima kasih. Saya buka kepada soalan. Tok Sri, dilaporkan Rusia telah berjaya menemui vaksin COVID-19 dan 20 negara dilaporkan telah menempah vaksin itu. Adakah Malaysia juga akan mengambil langkah yang sama untuk menempah vaksin tersebut? Saya percaya Kementerian Kesihatan pastinya akan meneliti meneliti dulu perkara tersebut. Because banyak negara sekarang telah pun claim bahawa mereka telah menjumpai vaksin. Tetapi sejauh mana boleh digunakan, sejauh mana berjaya dan sebagainya, saya percaya Kementerian Kesihatan akan membuat kajian. Sebelum kita nak tempah mana-mana, saya percaya Kementerian Kajian akan lihatlah dari segi boleh digunakan ataupun tidak. Ya, masih terlalu awal saya rasa. Okay. Datuk Sri, saya nak tanya, berapakah jumlah mereka yang ingkar kuarantin di rumah yang telah diambil tindakan oleh pihak polis setakat ini? Kalau saya tak silap, daripada 27 Julai hingga 12 Ogos dah ada 270 individu yang di kuarantin di rumah telah diambil tindakan. Ramai ya. Thailand umum hanya akan buka sempadan mereka pada 2021. Jadi bagaimana dengan Malaysia? Adakah kita ada jangka masa yang ditetapkan? Belum. Kita masih lagi setakat hari ini kita tak membuka pintu sempadan negara kita kepada warga asing kecuali rakyat Malaysia yang ingin pulang ke tanah air. Yang lain-lain masih belum. Kecuali lima kategori yang telah pun diumumkan dulu. Itu saja. Yang lain masih lagi belum. Dan kita tidak menetapkan bila tarikh kita nak buka. Dan kita akan tengok dari segi kes yang berlaku di negara kita. Ada dua. Yang pertama, kes yang berlaku di negara yang berkaitan. Sebagai contoh, kalau daripada Amerika, sekarang ini dah hampir 5 juta, 4 juta lebih dah. Saya anggap itu sebagai satu kawasan yang risikonya tinggi. Di Brazil, kalau datang daripada Brazil, 2 juta lebih. Dan daripada India, ada 2 juta di India. Jadi yang pertamanya kita kena lihat daripada negara tersebut untuk datang ke negara kita. Kalau negara yang berisiko tinggi, tentu saja kita tidak akan membenarkan. Dan satu lagi, keadaan di negara kita. Kalau negara kita sudah clear, tidak ada isu lagi, mungkin kita boleh longgarkan. Tetapi setakat ini, di negara luar pun serius, di negara kita pun masih lagi PKPP tak belum ditamatkan. Jadi kita kekalkan seperti yang ada, tutup pintu sempadan negara, dan kalau ada seperti yang saya sebutkan, seluruh dunia pun hampir semuanya sudah hijau dan sebagainya, mungkin kita boleh buka. Tapi tidak ada tarikh yang ditetapkan lagi. Alright, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.